Eller lagt bublerne her, den er rød. Den er fra bowling. Bukan tahinggu Ma. Bukan tahinggu. Bukan tahinggu. YouTube junjungan vlog ni. Oh, ya junjung vlog. Tapi kami nak masuk tempat kita. Nah, tu. Ni YouTube saja, YouTube.
Dua rakam tu. Terima kasih. Dua rakam tu nama. Ha, boleh. Bu, tanya orang tak puasan. Tak puasan. Tiba-tiba tengok dalam saya buka dulu. Sakit saya. Okey, pas tengah. Doi kari pak hebat anu halo anu. Siapa free boleh main di kedai kami ada dulu di Spender ada macam sayap macam minum. Lepas dia lepas pesan kari pak yang kari pak tadi. Kedai di sini di Jalan Pasulah pukul 8 pagi petang sejak 1 dan Ahad pukul 5 petang sampai 12 malam. Terima kasih. Oh, insyaallah baik. Terima kasih. Dapat junjung vlog sama. Jangan lupa. Terima kasih. Lupa like, subscribe dan share. Jangan kakak awak tengok sini tak banyak dah. Lepas lihat lepas pisang tak banyak dah. Tak banyak dah. Last call, last call. Lepas lihat lepas pisang. Kari pak yang kari pak tadi berapa? Tadi mulut. Jangan terpin. Ini ni tak ya. Ni. Sorbat
So YouTube. Ya, YouTube junjungan bawa.
Habis. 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 Habis.